bertemu lagi. Assalamualaikum. Hi guys, bagaimana dengan lesson 1 dan lesson 2 sebelum ini? You guys sudah cuba? Kali ini saya tunjukkan satu lagi poin yang perlu anda lakukan bagi meningkatkan feeling dan accuracy dalam permainan pingpong you guys. Sebelum itu, sebagai tanda sokongan dari you guys kepada channel saya, jangan lupa untuk subscribe, like dan share channel saya ya. Ini dapat memberi dorongan kepada saya berkongsi lebih banyak tips dalam sukan pingpong ini berdasarkan pengalaman yang saya ada. Pada poin kiri atau left point asas untuk membantu pemain meningkatkan feeling dan accuracy dalam permainan pingpong, iaitu pertama, forehand stroke from left point to cross. Nombor 2, forehand stroke from left point to middle point. Nombor 3, forehand stroke from left point to straight. Nombor 4, forehand stroke from left point to cross and middle point alternately. Nombor 5, forehand stroke from left point to middle and straight alternately. Nombor 6, forehand stroke from left point to cross, middle and straight point alternately. Mari kita lihat satu persatu, okay?